ini gaming monitor yang paling garang aku pernah jumpa. Kalau korang kaki gaming, boleh tengok video ni sampai habis. Ini Mobius EX3210U. Besar gila weh monitor BenQ ni, 32 inci. Ada macam-macam feature special tau dekat monitor ni. Ha, nanti aku tunjuk satu-satu. Yang bestnya monitor ni, dia ada 4K display, 144Hz screen refresh rate, IPS LCD display. Model monitor ni ada dua size tau, satu 32 inci macam aku ni, lagi satu 27 inci. Okay, mula-mula jom kita cakap pasal monitor dia dulu. Nak pasang monitor ni punya stand pun senang tau, clip je macam ni. Lepas tu pasang je kaki dia macam ni dan terus boleh letak atas meja. Look at this adjustable mount guys, very nice. Memang betul-betul ergonomik, boleh adjust ikut keselesaan. Okay, sekarang ni aku nak cakap pasal benda paling best tentang monitor ni, iaitu eye care. Kalau korang nak tahu, screen monitor ni flicker free tau, dia tak ada kelip-kelip macam monitor biasa tu. So korang tak adalah sakit mata kalau tengok screen lama-lama. Lepas tu kalau korang nak filter blue light pun boleh tau, adjust je macam ni. Bukan apa guys, sebab blue light ni bahaya tau untuk mata, so korang elok lah letak filter sikit. Okay, lepas tu kan, ha, yang ni best. Monitor ni ada intelligent brightness tau guys. Maknanya dia boleh auto tukar brightness dia ikut kecerahan bilik korang. Canggih kan, tak payah terhege-hege tukar brightness sendiri. Okay, sekarang ni aku nak tunjuk dekat korang function HDRI. So far yang aku tahu, BenQ je ada function macam ni. Korang boleh pilih nak mode game, cinema atau display. So kalau korang tengah main game, boleh setkan kepada game HDRI. Korang akan perasan dia akan naikkan sikit kontras. Warna karakter dengan background pun nampak lebih terang. Kalau nak tengok movie pula, boleh set je dekat mode cinema. Memang auto jadi immersive lah movie tu. Skin tone pun nampak natural je. Okay, so kat sini aku main tukar-tukar antara setiap mode HDRI ni. Memang korang boleh nampak sendirilah betapa bezanya display antara setiap mode ni. Tapi personally aku lagi suka game HDRI lah, sebab warna dia nampak lagi terang. Actually screen ni punya brightness pun boleh pergi sampai 600 nits. So kalau cahaya persekitaran korang cerah pun, still boleh nampak lagi screen monitor ni. Untuk korang yang cerewet pasal kontras tu, dekat sini ada light tuner tau. Kalau scene game korang tu gelap, boleh setkan light tuner ni jadi positif. Kalau korang main game yang cerah-cerah, ha, set je jadi negatif light tuner ni. Okay, sekarang jom kita cakap pasal speaker dalam monitor ni. Memang nice weh, dekat dalam monitor ni dah siap ada speaker tau, by Trivolo. Dia punya speaker pun memang loud and clear weh, satu bilik pun boleh dengar. Yang ni pula aku try buka muzik, ha, korang dengar sendiri, kuat ke tak kuat bunyi dia. Sebenarnya speaker ni datang sekali dengan subwoofer tau. So audio experience yang korang dapat daripada speaker ni memang betul-betul macam wayang. Monitor ni bukan boleh pakai dekat PC je. Kalau korang ada PS5 ke, Xbox ke, iMac ke pun boleh juga pakai. Pada pendapat aku, kalau korang suka tengok movie 4K, memang sesuai lah guna monitor ni. Kalau korang dah dapatkan satu monitor BenQ macam ni, boleh pergi je dekat website official BenQ. Ataupun korang boleh je klik link dekat bawah video ni. Korang akan dapat 3 tahun warranty tau kalau beli monitor dari BenQ. Siap ada on-site pickup service lagi. So adakah ini gaming monitor terbaik untuk korang? Ha, cuba komen. Thank you.